menerima panggilan kira-kira jam 7.27 malam tadi, menyatakan bahawa terdapat orang awam tidak dapat melepasi Sungai Pinang dan terperangkap di seberang sebelah sana Sungai Pinang. Jadi Balai Bomba dan Penyelamat Kuala Tugu Baru serta Balai Bomba dan Penyelamat Bukit Sentosa telah hadir ke lokasi dengan kekuatan 4 orang pegawai dan 12 orang anggota, berjaya menyelamatkan mangsa melalui kawasan persendirian iaitu kawasan Rumah Bonda, Jalan Genting. Jadi mangsa yang terperangkap seramai 11 orang, yang paling muda dianggarkan umur setahun iaitu kanak-kanak lelaki umur setahun, baby, dan yang paling tua ataupun yang paling tinggi umurnya adalah 65 tahun, 3 dewasa dan 8 kanak-kanak. Kanak-kanak pecahan dia 5 lelaki, 3 kanak-kanak perempuan. Manakala lelaki, seorang lelaki dewasa dan 2 orang wanita dewasa. Berjaya diselamatkan oleh pihak bomba, dibantu oleh pihak polis Batang Kali yang hadir ke lokasi membawa mangsa ke tempat yang selamat. Operasi ditamatkan kira-kira jam 9:30 malam.